Assalamualaikum, saya Amin di sini untuk kongsi syukran episod yang ke-10. Sepuluh? Yes, Thomas. Alhamdulillah, power dapat episod yang ke-10. Memang susah nak maintain konsisten video blog ni walaupun tak ada orang tengok. Tapi baik, untuk episod kali ni saya nak cerita pasal saya kerja sebagai seorang graphic designer dan kadang-kadang dapat mesej dari kawan-kawan macam boleh designkan tak? Tapi tak ada bajet. Boleh lah, kadang-kadang kita tolong, tapi kalau dah banyak kali dah penat lah. Kalau tak ada bajet tapi nak ada poster nak design, saya rasa the person that you should hire is the most cheapest one lah. So which is yourself. The problem is, tapi saya tak pandai design, tapi saya tak pandai software Photoshop, tapi saya tak pandai draw, macam mana? Then, this is the video for you. Okay, so kalau anda nak design poster untuk bisnes anda tapi nak juga, pertamanya sekali anda perlu ada keinginan. Nak 1,000 dalih, tak nak 1,000 dalih. Itu satu. Kalau nak, ada jalan dia. Yang kedua, sebenarnya kalau anda boleh pakai PowerPoint untuk buat presentation, boleh pakai Word, sebenarnya anda boleh design. Sebenarnya, dia tak perlu power sangat. Dia perlu jelas. Ketiga, banyak sekarang ni dekat internet inspirasi design yang anda boleh copy dari luar. Yang keempat, saya nak sarankan satu software yang sangat menarik, iaitu software nama dia canva.com. Jadi kalau pergi dekat website, saya pernah buat satu video tutorial macam mana nak gunakan Canva. Anda boleh klik di sini ataupun di description. Okay, jadi tips pertama design. Tips pertama, kalau anda gunakan PowerPoint ke, gunakan Canva ke, gunakan Keynote, design tanpa a good copywriting tak guna. Kalau design ni cantik tapi words dia merepek, tak dapat catch emotional, resonate dengan orang, tak guna juga. Jangan mulakan design, mulakan dengan copywriting dahulu. Kedua, design shortcut lah kata orang tu is pakai gambar yang power, gambar yang menarik. Anda boleh cari gambar yang menarik di unsplash.com. Pertama, kita boleh pakai gambar-gambar tu as background atau kita boleh pakai gambar-gambar tu as a banner. Jadi gambar important, tu shortcut. Kalau gambar baik, poster baik. Ketiga, tips design. Kita jangan taburkan font banyak-banyak. Kita pakai satu je font. Font tu ada bold, ada italic, ada semi-bold kalau macam mana. Nanti kita manfaatkan dia punya styles dia. Jadi gunakan satu font sahaja untuk throughout the poster. Kalau pakai font banyak, pening nak baca. Tips keempat, ni kira macam kata orang tu advance sikit lah. So kalau boleh pakai shapes dengan colour, main dengan shapes dengan colour. Gunakan colour scheme. Kalau kita nak macam ada decoration sikit kan, box ke untuk kita punya macam event punya date dan sebagainya, kita gunakan box jadi kira macam highlight sikit. Then kita boleh main dengan colour kat situ. Colour, gunakan colour scheme yang baik lah. So sehingga kita bertemu lagi, InsyaAllah kita akan jumpa. Saya akan teruskan lagi hingga 10 episod lagi. Doakan saya. Assalamualaikum.